Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masih ingat lagi tak dengan cikgu? Saya, Cikgu Tina binti Ahmad, akan bersama pelajar sekalian untuk pembelajaran seterusnya. Kepada pelajar-pelajar yang mengikuti sesi pembelajaran bersama cikgu pada hari ini, diharapkan dalam keadaan bersedia dengan pena dan buku catatan. Dan yang paling utama, sudah bersedia sama ada dari segi mental atau fizikal untuk meneruskan pembelajaran Bahasa Melayu Semester 1 Tingkatan 6 ini. Terlebih dahulu, cikgu sentuh mengenai objektif pembelajaran kita hari ini. Objektif pertama, pelajar dapat mengenal pasti bahan-bahan bukti penggunaan tulisan Jawi pada batu bersurat, batu nisan, hukum kanun, surat awal dan naskah klasik. Dan objektif kedua ialah pelajar dapat menjelaskan fungsi Bahasa Melayu klasik. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita, cikgu ingin bertanya, masih ingatkah pelajar mengenai konsep Bahasa Melayu klasik? Cikgu harap pelajar dapat mengingati apa yang telah cikgu bincangkan sebelum ini. Kerana tajuk perbincangan sebelumnya masih ada kaitan dengan tajuk yang akan kita telusuri sebentar lagi. Baiklah pelajar sekalian, kita teruskan pembelajaran dari tajuk sebelumnya, iaitu perkembangan aksara Jawi. Sebelum itu, cikgu lontarkan satu soalan. Berapakah jumlah aksara dalam tulisan Jawi? Ada sesiapa yang dapat menjawab dengan tepat? Terlebih dahulu, cikgu akan terangkan isi kandungan pembelajaran hari ini. Cikgu harap pelajar dapat turut sama menyemak isi perbincangan kita. Ayuh kita mulakan. Bahan bukti. Batu bersurat. Batu bersurat Pagaruyung, Minangkabau, bertarikh 1356 Masihi, ditulis dalam huruf India tetapi memperlihatkan pengaruh Arab dan tulisannya mengandungi prosa Melayu kuno dengan beberapa bait sajak dari bahasa Sanskrit. Kandungannya ialah perkara-perkara yang menyentuh perintah daripada raja. Batu bersurat Sungai Tersat, Kuala Berang, Terengganu. Tidak dapat dipastikan oleh sebab bahagian hujung pecah sedikit, tetapi dipercayai ditulis pada tahun 1303 Masihi. Tulisan yang digunakan ialah tulisan Jawi. Teks ditulis dalam 4 penampang dan memperlihatkan penggunaan dua jenis aksara dan menonjolkan pencampuran antara kata asli Melayu dengan kata pinjaman bahasa Sanskrit, Jawa dan Arab. Bukti pertama bahawa tulisan Arab telah digunakan dalam bahasa Melayu. Kandungan batu bersurat ialah perintah yang mengumumkan syarat undang-undang dan peristiharan kepada semua raja dan orang besar supaya berpegang teguh kepada agama Islam. Batu nisan. Batu nisan Minye 7 Aceh bertarikh 1380 Masihi. Tulisan India. Bahasanya telah bertukar iaitu mengandungi kosakata Arab. Kandungan warta dan doa. Contoh, hijrat Nabi Mustafa Ya Prasida 700 Astapulus Sawarsa Baji Catur dan Dasawasa Syukra Raja Iman Warda Rahmatullah. Batu Nisan Malikul As-Soleh bertarikh 1297 Masihi dan ditulis dalam bahasa Arab dengan menggunakan kaligrafi Niski dari India. Ditemui di pasai pada batu nisan ini diukir nama dan tarikh kemangkatan Sultan Malikus Soleh, ayat Al-Quran Surah Al-Ashar ayat 22
hingga 24 dan puisi Sufi Arab. Batul Nisan Wali Allah ditemui di Pekan Pahang bertarikh 1028 Masihi. Batul Nisan ini menggunakan tulisan Arab berbentuk kufil. Batul Nisan Puteri Sultan Brunei ditemui di Jalan Residensi Bandar Sri Begawan bertarikh 903 Masihi menggunakan tulisan Arab berbentuk kufi. Batu nisan Sheikh Abdul Al-Qadir Ibn Hussein Shah ditemui di Langgar Alustar Kedah pada 910 Masihi semasa zaman Langkah Suka. Batu nisan di Pangrang Champa bertarikh 1039 Masihi menggunakan tulisan Arab berbentuk kufi. Batu nisan Raja Al-Ala bertarikh 1339 Masihi dan menggunakan bahasa Melayu, tulisan Kawi, bahasa Melayu dan Jawa kuno dan Arab, mengandungi 8 baris ayat sajak Sanskrit. Batu nisan Sheikh Ahmad Majanu bertarikh 1464 Masihi dan ditemui di Sungai Udang Melaka. Bahasa Melayu kuno, tulisan Aksara Kawi dan Jawi tua. Hukum kanun. Naskah undang-undang turut ditulis dalam bahasa Melayu. Antaranya, Undang-Undang Laut, Undang-Undang Lama Johor, Hukum Kanun Melaka, Hukum Kanun Perhambaan dan sebagainya. Semakin banyak istilah atau kosa kata Arab yang memperkenalkan ilmu pengetahuan baharu berhubung dengan ilmu, fikiran, adat istiadat, undang-undang, peraturan dan sebagainya. Antara kosa kata Arab yang meresap dalam bahasa Melayu ialah hal-hal keagamaan, contoh Islam, iman, syarat, fardu, wajib, rukun, sah, nabi, batal, hukum, alim, rahmat, hakikat, kanun, syariat, zakat, ibadat, rasul, malaikat, najis, wara', baligh dan sebagainya. Hal-hal ilmu, contoh ilmu, nahu, hisab, jumlah, baki, majalah, surat, huruf, tawarih, nujum, kertas, tafsir, ahli, maktab, kamus, hakim, dakwat, hikmat, maklum, hadis, khat, sejarah, riwayat dan sebagainya. Hal-hal fikiran dan perasaan, contoh fikir, akal, syak, faham, nafsu, khusus, khas, ikhlas, mustahil, aman, khawatir, aib, hajat, akhir, kalbu, muskil, yakin, ilham, nasib dan sebagainya. Hal-hal adat dan pergaulan, contoh kanum, umat, muhrim, maut, tahniah, rezeki, ijazah, darurat, maruah, jenazah, nikah, talak, awam, watan, martabat, lazim, syukur, berkat, fitnah dan sebagainya. Hal-hal kejadian dan perbuatan, contoh haiwan, iman, wajah, sifat, naas, roh, layak, lazat, jubah, kubah, dunia, alam, akhirat, kuat dan sebagainya. Surat awal. Surat izin perniagaan Sultan Aceh dalam tulisan Jawi kepada Kapitan Inggeris James Lancaster dalam tahun 1601 Masihi. Surat Sultan Alauddin Shah dari Aceh dalam tulisan Jawi kepada Harry Middleton kira-kira 1602 Masihi.
Surat Sultan Perkasa Alam Johan Berdaulat Aceh dalam tulisan Jawi kepada Raja Inggeris King James I 1615 Masihi. Ketiga-tiga surat ini tersimpan di Perpustakaan Bodleian, London. Dalam sejarah Melayu, iaitu Magnum Opus, meletakkan imej bahasa Melayu kemercu yang tinggi. Tercatat dua pucuk surat yang dihantar oleh Sultan Mansur Shah, iaitu sepucuk kepada Raja Siam dan sepucuk kepada Maharaja China, dan kandungannya ditulis dengan berhati-hati seperti titah baginda. Kehendak kita sembah pun jangan, salam pun tidak, surat kasih pun jangan. Dua pucuk surat dengan tulisan Jawi Sultan Ternate kepada Raja Portugal 1521 Masihi dan 1522 Masihi. Surat Raja Ambon dalam tulisan Jawi 1658 Masihi. Surat Banjar Fuad Qasad Al-Khair dalam tulisan Jawi kepada Raja Besar Karang Asam di Sasak 1813 Masihi. Surat yang dikirim oleh Raja-Raja Melayu tetapi tidak ditulis oleh Raja-Raja Melayu. Antaranya Surat Perjanjian Jual Beli 1600 Masihi dan Surat Peristiharaan Lord Minto 1811 Masihi. Bagaimana pelajar sekalian dengan penerangan tadi? Semoga pelajar dapat memahami apa yang telah cikgu terangkan sebentar tadi. Jika pelajar masih kurang memahami, pelajar boleh berdiskusi dengan guru masing-masing. Jangan malu untuk bertanya. Bak kata pepatah, malu bertanya, sesat jalan. Baiklah, cikgu akan teruskan dengan tajuk berikut. Naskah Sastra Klasik. Zaman Melaka 1403 Masihi hingga 1511 Masihi. Antara karya sastra yang penting ialah Sejarah Melayu atau Sulalatus Salatin, Hikayat Hang Tua, Hukum Kanun Melaka, Undang-Undang Laut Melaka, Hikayat Amir Hamzah dan Hikayat Muhammad Hanafiah. Pada zaman Sultan Mansur Shah, Kitab Darul Mazlum yang ditulis oleh Maulana Abu Ishaq, tokoh ulama dari Mekah, diterjemahkan oleh pujangga istana. Kitab ini berbahasa Parsi dan diterjemahkan ke bahasa Melayu. Zaman Kerajaan Aceh memainkan peranan penting dalam perkembangan agama Islam. Pada zaman Aceh, lahir penulis-penulis dan kitab-kitab agama dan kesusastraan seperti Hamzah Pangsuri dengan karyanya Syair Si Burung Pungguk, Syair Sidang Fakir dan Syair Syarah Al-Ashikin. Syamsuddin Al-Sumaterani dengan karyanya Mirat Al-Mukmini dan Syarah Rubai Hamzah Pangsuri. Syekh Nuruddin Al-Raniri dengan karyanya Syuratul Mustaqim, Ashra Al-Insan dan Bustanus As-Salatin 1938 Masihi. Abdul Rauf Al-Singkil dengan karyanya Mirat Al-Tuluk. Zaman Kerajaan Johor Riau berpusat di Pulau Penyengat. Tokoh penulis yang tersohor ialah Raja Ali Haji yang menghasilkan Bustan Al-Katibin 1857 Masihi. Pengetahuan Bahasa 1859 Masihi, Salasilah Melayu dan Bugis 1865 Masihi dan Tufat Al-Nafis 1865 Masihi. Tokoh-tokoh lain ialah Tajuddin Abdul Fazil Ahmad Ibnu Abdul Karim 1836 Masihi menghasilkan kitab Al-Hakim, Said Alwi Ba' Alwi 1899 Masihi menulis Sabil Al-Hidayat. Karya lain pada zaman ini ialah Hikayat Negeri Johor
dan Kitab Pemimpin Johor. Karya-karya lain ialah Hikayat Raja-Raja Pasai, Hikayat Bayan Budiman, Hikayat Merong Mahawangsa, Hikayat Seri Rama, Misa Melayu, Hikayat Negeri Johor, Kisah Pelayaran Abdullah, Hikayat Anggun Cik Tunggal, Hikayat Awan Sulung Merah Muda dan Hikayat Panji Semerang. Karya paling awal merupakan manuskrip bahasa Melayu tertua dalam bentuk buku ialah Al-Qaid Al-Nasafi bertarikh 10 Februari 1590 Masihi bersamaan 4 Rabiul Akhir 998 Hijrah dan mengandungi karangan berbahasa Arab. Terdapat terjemahan bahasa Melayu di bawahnya menggunakan tulisan Jawi dan saiz tulisan ini lebih kecil berbanding karangan yang berbahasa Arab. Di Palembang, lahirlah pengarang seperti Abdul Samad Al-Falambani dengan karyanya Hikayat Al-Salikin. Di Brunei, kegiatan menulis kitab-kitab agama dan karya sastra termasuk genre syair berkembang. Antara penulisnya ialah Pangeran Shah Bandar Muhammad Saleh atau Pangeran Indra Mahkota dengan syair Rakis. Di Banjarmasin, penulis yang aktif ialah Ashad Al-Banjari yang menghasilkan kitab Sabil Al-Muhtadin. Di Patani, Muhammad Ismail Daud Patani menulis Mata'al Al-Badar'in dan Furu'al Al-Masail. Bahasa Melayu juga dapat merakamkan cita rasa seni kesusastraan, ilmiah dan akliah melalui karya-karya agama dan falsafah. Baiklah, pelajar yang dikasihi, cikgu teruskan dengan topik berikut. Fungsi Bahasa Melayu Klasik. Pada peringkat awal, bahasa Melayu digunakan sebagai alat perhubungan untuk mengembangkan Islam. Banyak istilah berhubung agama Islam diambil terus daripada bahasa Arab kerana pengertiannya yang dimaksudkan daripada tidak mempunyai istilah dalam bahasa Melayu. Pengaruh bahasa Arab ini menjadi lebih ketara apabila kesusastraan bertulis mula bertapak pada abad ke-15. Bahasa Melayu digunakan untuk menulis kitab-kitab agama oleh para ulama. Penulis awal dalam bahasa Melayu ialah kitab-kitab atau risalah yang berhubung agama Islam. Peringkat awal, penekanannya ialah kitab-kitab tentang ibadah tetapi kemudian dikembangkan dalam pelbagai cabang ilmu. Aktiviti penulisan ini telah mengembangkan bahasa Melayu di samping menambahkan kosa katanya, terutama daripada bahasa Arab. Agama Islam sendiri telah memperkenalkan ilmu pengetahuan baharu, iaitu berhubung dengan ilmu, fikiran, adat istiadat, undang-undang, peraturan dan sebagainya. Antara kosakata bahasa Arab yang telah meresap dalam bahasa Melayu ialah hal-hal agama, Islam, iman, syarat, fardu, wajib, rukun, sah, nabi, batal, hukum, alim, ulama, rahmat, hakikat, kanun, syariat, zakat, ibadat, rasul, malaikat, najis, wara', balil dan sebagainya. Hal-hal ilmu pengetahuan, ilmu nahu, hisab, jumlah, baki, majalah, surat, huruf, tawarikh, nujum, kertas, tafsir, ahli, maktab, kamus, hakim, dakwat, hikmat, maklum, hadis, khat, sejarah, riwayat dan sebagainya. Hal-hal fikiran dan perasaan, fikir, akal, syak, faham, nafsu, khusus, khas, ikhlas, mustahil, aman, khuatir, aib, hajat, akhir,
kalbu, muskil, yakim, ilham, nasib dan sebagainya. Hal-hal adat dan pergaulan, kaum, umat, muhrim, maut, tahniah, rezeki, ijazah, maruah, jenazah, nikah, talak, awam, watan, matabat, lazim, syukur, berkat, fitnah dan sebagainya. Pada zaman Kerajaan Melayu Melaka, bahasa Melayu alat penyebaran agama Islam, iaitu agama yang tinggi darjah kebudayaannya melalui pengaruh politik Melayu. Bahasa Melayu mendapat satu bentuk tulisan baharu, iaitu tulisan Jawi. Bahasa Melayu juga menjadi alat penyampai seni dalam bidang kesusastraan. Pada zaman Aceh, bahasa Melayu semakin kukuh walaupun Melaka telah jatuh ke tangan Portugis. Bahasa Melayu tersebar luas ke pesisiran Sumatera, khususnya Palembang dan Aceh. Kegiatan menulis kitab-kitab agama dan sastra berkembang pesat. Pada zaman Kerajaan Johor Riau, alam persuratan Melayu melalui bahasa Melayu dan tulisan Jawi mengalami kemuncaknya. Pulau Penyengat menjadi tempat tumpuan kegiatan keintelektualan Melayu Islam dan perkembangan bahasa Melayu. Kerajaan ini memainkan peranan penting sebagai pusat dan nadi inspirasi kegiatan dan persuratan Melayu di seluruh Nusantara. Kerajaan Johor Riau menjadi mercu sinaran dunia bahasa Melayu dan seterusnya melaksanakan pemupukan bahasa Melayu sebagai bahasa yang menyatukan seluruh Nusantara. Sarjana-sarjana Eropah yang terlibat dalam mengembangkan bahasa Melayu pada abad ke-17 dipetik daripada buku Ismail Hussein 1996 ialah Frederick D. Hoffman dengan karyanya Sprague and the World Book in the Malaysia in the Madagascar Talent, dicetak di Amsterdam pada tahun 1963. Buku dalam bahasa Belanda ini mengandungi perkataan dan ayat bahasa Melayu dan bahasa Madagaskar. Pengarang menyusun buku ini semasa menjadi tawanan Sultan Aceh antara tahun 1599 hingga 1602 Masihi. Magister Cotard Arthur dari Collins menterjemahkan buku Frederick D. Hoffman. Albert Royal menghasilkan Spiral van de Malaysia Talent 1611 Masihi, buku yang disesuaikan daripada buku Frederick D. Hoffman. Caspar Wittens dan Sebastian Dakhats menghasilkan Kamus Belanda Melayu dan Melayu Belanda dan diterbitkan di Hague 1623 Masihi. Agustin Spalding menterjemahkan Kamus Athos pada tahun 1624 dan diterbitkan di London. Frederick David Hack menghasilkan Dictionarium Malaico Latinum et Latino Malaicum, iaitu Kamus Melayu Latin, Latin Melayu yang mengandungi perkataan-perkataan Melayu daripada bahasa Portugis. Perkataan-perkataan ini digunakan di Ambon, Bandar, Pulau Jawa dan Maluku. Baiklah para pelajar sekalian, perbincangan kita telah sampai ke penghujung. Oleh itu, cikgu akan membuat kesimpulan terhadap fungsi bahasa Melayu. Kesimpulan, fungsi bahasa Melayu klasik. Lingua franca, bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan, bahasa rasmi dan bahasa perdagangan. Di samping itu menjadi bahasa pertuturan masyarakat sehari-hari kerana sifatnya yang lebih mudah dipelajari. Bahasa pentadbiran digunakan dalam pentadbiran menerusi pelaksanaan undang-undang. Pemerintah juga menggunakan bahasa Melayu klasik untuk berinteraksi dengan masyarakat. Bahasa ilmu. Perkembangan agama Islam meningkatkan status bahasa Melayu klasik
dan di waktu yang sama, penggunaan tulisan Jawi tersebar luas. Bahasa undang-undang, hukum kanun Melaka dan hukum kanun Pahang ditulis dalam tulisan Jawi. Bukti penggunaan bahasa Melayu klasik digunakan dalam undang-undang. Bahasa persuratan, raja-raja Melayu mengirimkan surat kepada pembesar-pembesar atau pedagang luar menggunakan tulisan Jawi. Baiklah pelajar semua, sesi perbincangan telah berakhir. Oleh itu, cikgu ingin mengetahui sejauh mana pemahaman pelajar terhadap isi pembelajaran kita hari ini. Untuk itu, cikgu minta pelajar menjawab soalan-soalan latihan yang akan cikgu paparkan sebentar lagi. Tetapi, jawapannya pelajar fikirkan sendiri. Baiklah pelajar semua, pembelajaran kita pada hari ini telah sampai ke penghujungnya. Cikgu mengharapkan pelajar dapat memperoleh kefahaman dalam topik yang telah cikgu bentangkan sebentar tadi. Jika kita lihat daripada fakta perbincangan kita tadi, kita boleh mengenal pasti bahawa bahasa Melayu bukanlah bahasa yang tiada asal-usul. Bahasa Melayu berkembang seiring dengan peredaran zaman dan masa, malah pernah menjadi bahasa internasional. Oleh itu, kita sebagai rakyat Malaysia harus berbangga dengan bahasa kita. Tegak rumah kerana sendi, rosak sendi rumah binasa. Tegak umah kerana budi, rosak budi binasalah bahasa. Tingkap papan kayu bersegi, sampan sakat di pulau angsa. Indah tampan kerana budi, tinggi bangsa kerana bahasa. Akhir kata dari cikgu, jika ada salah silap, harap dimaafkan. Semoga kita bertemu lagi dalam tajuk yang lain. Assalamualaikum dan salam sayang untuk semua.